Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Mujahid Yusof Rawat mengesahkan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi telah menerima laporan Qazaf berhubung penularan satu video lucah seorang lelaki dengan individu yang dikatakan mirip seorang menteri kanan. Katanya Jawi akan meneliti aduan tersebut mengikut bidang kuasa mereka, namun siasatan masih di peringkat awal untuk mengenal pasti lokasi kesalahan dilakukan. Mengikut Undang-Undang Islam, ia tertakluk kepada bidang kuasa Jabatan Agama Islam Negeri berkenaan untuk mengambil tindakan.